Kadar dasar semalaman OPR yang dijangka dinaikkan sehingga 3.25% bagi menjamin kestabilan ekonomi negara. Penganalisis ekonomi Uni KL Business School, Profesor Madya Dr. Aimi Zulhazmi Abdul Rashid berkata, kenaikan itu menarik pelabur luar negara dalam pasaran kewangan. OPR tidak dinaikkan, apa yang dikuatiri adalah pelabur-pelabur, terutamanya pelabur-pelabur luar negara yang menyertai pasaran money market akan keluar daripada negara kita kerana margin keuntungan mereka berkurangan dan pulangan yang lebih lumayan di luar negara, terutamanya di Amerika Syarikat. Bank Negara Malaysia dijangka menaikkan OPR dua kali lagi sehingga mencapai kadar 3.25% tahun ini. Tahap kepercayaan